Hello, hello, dan assalamualaikum. So hari ni aku nak share kat korang cara mana nak download diary. So jadi ni this ini cara yang senang lah. Bila aku bukan susah sangat, tapi boleh share kat cara macam mana nak install diary. So first kita kena download diary. So kalau nak download diary ni, kita boleh search kat Google. Okay, JRE download. So bila kita dah JRE download, kat page pertama ni nanti akan keluar Java SE Runtime Environment 8 download. So mungkin kat page korang bukan kat apa tu option pertama, kamu boleh tengok kat bawah ni. Biasanya kerja tu macam ni lah. Okay, so kalau kat sini kita akan straight terus pergi kat Oracle website untuk download Java SE Runtime Environment yang 8. Okay, so kalau kita scroll bawah, kita nampak produk-produk dia. Okay, Java JRE 8.2.9.1. 2.9.1 tu maksudnya 2.9.1 tu yang latest release lah untuk Java 8, JRE 8. Okay, produk ni semua based on OS. So ada Linux, ada Mac, ada Solaris, tak apa dia, tapi yang di Windows, Windows. So kalau macam saya ni, kita ambil Windows lah, kita pergi produk Windows. Okay, produk Windows ni ada banyak jenis. So kalau macam saya ni, saya punya 64, tinggal 64. Okay, 64 ni pun ada dua juga, sama ada nak EXE ataupun TarGZ. Okay, kalau nak senang, tak nak leceh, ambil EXE lah. Sebab EXE ni, kita tahu just klik, double klik and then terus proceed untuk install lah. So, kita tekan sini. 291. Okay, dia akan keluar term condition je semua. Tekan dia, klik review, accept. Terus klik. So, kita akan save kat download folder. Kadang-kadang, bila kita tekan klik, dia mungkin akan pergi kat page lain untuk kita, you guys, kita kena register dulu. Tapi kalau you guys ada account Oracle, dan terus telah login masuk. So after login tu, dah akan terus download. Okay, tunggu dulu 40 MB. Okay, download dia. So after download, kita akan terus pergi folder. Okay, kalau boleh jangan terus double click lah, sebab kita nak installer as administrator. In case kalau you guys punya user sekarang ni tak ada privilege tertinggi, so JRE mungkin tak dapat perform to the highest, highest level lah. Okay, kita dah klik run. Yes. So tunggu je. Okay. Yang ni condition dia semua, you guys boleh nak tukar folder ke tak. Current folder dia akan biasa dia akan letak dekat C drive. Okay, install ataupun remove. Install. Okay, laju eh. Okay, kadang-kadang ada, kalau kat server orang tempat klien mungkin dia akan lambat sikit. So it's okay, tak ada apa-apa, tak ada masalah. Okay, so tengok dulu soalan nombor 3. Isu yang kita mungkin hadapi bila kita dah mula JR ini, kadang-kadang bila dah nak ambil tu, dah nak sampai sini, dah akan keluar unable to download JR. So dia bukanlah common, tapi kadang-kadang dah akan keluar JR. So macam saya, pengalaman saya bila dah keluar macam tu, usually maksudnya sama ada Windows OS tu ada restriction, maksudnya ada JRE lain yang install, ataupun current setting kat dalam OS tu sendiri ada software-software yang mereka tak bagi access. So nak tak nak kena kena check dulu lah. Dah ambil download, biasanya dia akan keluar message. Message dia dah successfully install.
tunggu dulu sekejap ya. So, biasa kalau dah habis study ni tak ada apa-apa nak buat dah. Sebab dia dah okey tu. And tapi kadang-kadang certain application bila dah habis tu, kita kerja kena mungkin kena set up little bit. Okay, kat sistem variable. So, kita akan buat. Okay, alright. Dah keluar dah ni. So, selesai kita close. Dan kita straight pergi kat C drive. Eh, yang penting tengok tempat you you install OS Windows tu lah. So mungkin mungkin you guys suka C drive ke D drive. So depends. Tapi biasanya kat C drive lah. Sini kita pergi program file. Okay, kita nampak ada Java. Tengok dah ada install lah JRE 18291. So JRE ni is JRE lah, bukan JDK. JDK tu biasa kalau untuk programmer nak buat nak develop application apa ke. So tapi kalau JRE ni kalau kita nak run Java punya application lah. Okay, okay, nampak ni. Okay, once you guys dah habis install, kita okay, kita copy paste ni. Dan kita pergi dekat list PC, kita double klik properties. Keluar ni. Ini kalau Windows 10 macam ni ada keluar. Tak cantik sangat lah. Tapi okey ni. So, apa yang berbeza sikit UI dia. Kita pergi dekat advanced system setting. System setting. Kita pergi dekat advanced ni. Dan kita pergi dekat environment variable. So, environment variable. Okay. Kalau you guys tak ada lagi benda ni. Tak apa, ya dulu. Kita create new variable. Seloknya system variable lah. Sebab system variable memang cover. Tak kira user apa. Kalau tak kat user variable, nanti kat user lain mungkin akan tak ada lah. So, kita letak sini. Java underscore home. Okay, letak sini. Pasti. Hai, okay. Right. Nah, biasa memang pakai Java bin. So ini kita boleh adjustment, tapi Java bin tu common lah. Kita letak set Java home. Kenapa Java home? Itu tak pasti, tapi biasanya kalau Java application ni kalau dia nak point ke jari, memang dia akan guna Java home lah nama dia. So kita letak situ. Okay. Okay. Okay, alright. Kalau nak tengok sama ada Java home tu memang dah jadi ke tak, kita pergi cmd. Okay, kita pergi echo ni Java public Java home. Tu nampak ah. Ada echo ni. Okay ni. Right. Rasanya dah terlupa. Di satu kalau macam korang tak nak download Oracle, mungkin korang tak nak buat create account ke apa, boleh download kat sini juga file Puma. So file Puma ni pun dah ada tak macam kira macam tempat software-software semua. So bukan ni paling Windows 1 ni dah oldestnya. So kalau nak letus korang tengok sini ni Windows 1. Okay, kadang-kadang mungkin korang nak guna JRE version lama. Mungkin untuk simulate scenario ke apa kan. Kalau korang support software application and then client guna level-level bawah 241 kan. Korang nak simulate scenario application kat tempat doang. Ni boleh download. Dah letak ni. Senang sikit kerja. Okay. Nanti aku letak kat description. Korang boleh ambil. So, semua dah cover. Etc. Etc. Tak ada apa-apa lah ni, etc. Okay. Rasa dah okay ni. Kau boleh ni. Ni ada key store. Kalau nak buat SSL key apa. Jari, JVM. Okay. Yang penting jari ni memang wajib lah kalau kau nak. Apa nak run Java application. So, aku rasa dah habis dah ni. Okay. Mungkin kau boleh like, share, subscribe. Dia tolong member. Okay, alright. Terima kasih. Assalamualaikum.